Good morning, welcome back once again for another video. Hari ini aku dengan bini aku nak pergi ke rumah baru. Sekali lagi ada appointment dengan orang kitchen cabinet. And I'm sorry lately kalau korang bosan dengan video-video rumah baru aku ni. Aku banyak buat vlog tentang rumah baru. But if you follow my vlogs, you know me. I share everything in my life as long as it's not overly personal and all that. Aku share je apa benda yang berlaku dalam hidup aku, especially kalau benda tu interesting, and this occasion is one of them lah. Budak-budak pergi sekolah, so it's just me and my wife. So ada dua appointment, satu pukul 10 pagi, right now is 9 AM. Then the second appointment is pukul 2 petang. So kita ada dua appointment dengan dua kitchen cabinet punya orang. So we are doing a comparison. Itu hari dah buat satu, kita akan compare lah tiga tu. Aku praktikkan apa yang aku belajar daripada tempat kerja. Tempat kerja kalau nak ambil apa-apa quotation, kena buat comparison kan. So going now. Boss, how are you? Tak lagi. So ini biasa saja. Tapi kalau nak buat report, kita buat sembang barang yang dekat sini, paling kanan. Boleh. So kenapa saya awal malam? Bapak semua ada report. Tadi boleh. Tadi saya pun maksud adalah simpan dalam. So bila you nak pakai, you keluarkan, you simpan sini. Kepala sini kan? So nanti dia tunjukkan kaki saja. Tengok lampu tangga ni, lampu tangga ni cantik gila. Cantik lah awak. Ha? Siapa yang pilih? Tu bangunan apa kat sana ya? By the time kita move in hujung tahun ni, bangunan tu mesti dah siap. Bukan semua orang boleh buat. I suruh dia mengis macam tu, dia marah I. Kalau ini brand China, tapi dia tak trade in China. Boleh pilih. Kecuali yang ini tak ada stock. Okay boss, thank you very much. Thank you. Okay, terima kasih. Okay, bye. So selesai dah satu appointment. Tunggu satu lagi pukul 2. Right now is like 12:30 PM. So kita ada masa sikit lah gap. Boleh pergi lunch sekejap lagi. But from what I can tell, dia memang bagus. He's really a professional guy. He's really good at what he does. Dia bagi advice yang sangat-sangat bagus. And yeah, let's see the next one macam mana. Macam biasa, beli air kelapa kejap. Tak tahu kejap lagi nak cari tempat nak lunch. Still kenyang lagi sebenarnya, tapi tunggu sikit lagi kan. Pukul 2, nak tunggu pukul 2 ni. So settle dah lunch, kita makan asam pedas. Sedap gila, boleh tahan sedap juga lah kedai. Sedap! Haa, sedap. Nama dia kayu asam pedas dengkil. Sedap! So dia dah sampai, dia dah sampai. How are you, boss? Okay, boss. Masuk, silakan. Satu concrete tabletop. Saya pun boleh ni bagi sikit korang lah. Bila nak tahu tong sampah. Jangan tutup. Haa, itu pun tak tutup ni. Kabinet. First, you tengok dia punya hollow. Ini kecil punya. Kalau nak atas, tak ada tekan tu macam ni punya. Kalau macam ni, oh, aku boleh. Aku boleh. That's why dia punya cabinet memang ada tambah sabun, memang ada jaga kualiti kami. So guys, ni beza nak tahu which one is good and bad aluminium. This is good, this is bad. Yes. Ah, yang good ni tengok, dia berani ni atas. Wah, okay. Ah. The bad one adalah beza-beza dia semua.
It's a different quality. So have to beware of this one. Ugrim ke apa? Dia cakap pintu kan? Oh, banyak orang sampai hari ini ada orang tanya lagi. Oh, cantik. Sam, thank you very much. Okay, settle dah appointment-appointment kitchen cabinet ni. Now kita pergi management jap nak apply for a new card. Access card ada dua je, nak apply satu lagi. And it's right now 3:30 PM. Hi, my daughters. Mana Ryan? By the way, I forgot to mention, today is Ryan's birthday. Happy birthday, Ryan. Okay, so aku dah hantar dia orang kat rumah. Aku keluar balik nak beli grocery sikit dan kek Ryan. Kena secret lah, tak nak beritahu dia. Can I have this chocolate brownie? Very nice, very nice. Thank you. Okay, terima kasih. Alah, Ryan dah tengok. Ryan jumpa dah kan. Aku dah elok-elok cover line. Masuk dalam fridge elok-elok kan. Tak kantoi. Lala aku masuk bilik, dia buka fridge. Dah jumpa dah, tak surprise lah. Apa lah, celebrate je. Malam ni, after dinner. Lilin, one big candle means 10 years old. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay.